set ketiga. Kosong-kosong by Tonyo Loki terpancut di situ 0-1. Satu sama. Berjaya lagi diambil. APB daripada Wang D. Tonyos di situ. Dua sama. Kandas 2-3. Gagal di situ. 3 sama. Keluar 3-4. Pancut 4 sama. Looking lagi. Terkeluar 4-5. 5-4. 5 sama. Berjaya diambil. RPD gagal di situ. 6-5. Baik looping, 2 kali looping, 3 kali looping berjaya dikembalikan. Rally yang panjang 4 kali looping akhirnya keluar 5-7. Moga di situ 6-7. Tonyos push yang baik daripada Rozaimie 8-6. Baik looping terpancut 9-6. Service free di situ 7-9. Baik looping. 7-10. Gagal di situ 10-8. Terkeluar akhirnya 11-8. 2-1 kedudukan semasa. Zain mendahului 2-1. Bersambung set keempat. Zain mendahului 2-1. 0-0. Beranek. 0-1. Gagal. Keluar 0-2. Push yang baik dari Rozaimie 2-1. Keluar 1-3. Tiga sama. Kena bucu penjuru meja 3-4. Balas balik penjuru. Kena bucu meja 4 sama. 5-4. Jadi kedudukan 2 sama. Baik di situ 4-6. Gagal RPB 4-7.
84. Looping by, oh Allah, terkena net. Perfect lah. 94. Looping lagi terkena net, memancung. 4-10, nampaknya Rozaimie akhiri pon ini. Ada di situ. 5-10. Peluang 10-6. Sepuluh tujuh. Itu dia berakhirnya peluang 11-7. 3-1 dimenangi oleh Rozaimie atau Mita.